بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnatihi li amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pelajar para penuntut ilmu pencinta ilmu di alam di Masjid Ar-Rahman dan juga di alam maya alhamdulillah pada hari ini Khamis 26 Syaban 1445 Bersamaan dengan tujuh hari bulan tiga Dua puluh dua puluh empat Kita teruskan pengajian kita Dalam kitab Al-Azkarun Nawawiyah Kitabul Azkar Yang pelajar-pelajar Yang ada kitab terjemahan Muka surat lima tiga Dia tulis zikir nikah Dan perkara-perkara yang berkaitan Dengannya Bagi jemaah yang ada uh, kita Arab dia tulis bab yang ke-15 kitab azkarin nikah wa ma yata'allaqu bih bab dua babu ma yaquluhu man jaa yahtib almim imra'ah min ahliha li nafsi aw li ghairihi nah, menarik ni tulis itu bab Apakah ucapan Ketika meminang wanita Sama ada untuk dia sendiri Dia tu nak menikah Dia minta dengan mertua Ataupun dia tu belum minta bagi orang lain ha, ini, ini adab Sebab dia kena ada bahasa Yang hidup di sengih di depan tangga Kenapa? Saya kawan anak pakcik Pakcik tengok saya tak put molek dia ni tak ha. Agak-agak wui -agak ke tak wui? Ha, dia kena game molek Dengar ni apa? Wui salai molek-molek sengih suka tak? Katanya di sini ada bunga ha, Jadi ayak tu dah Baik Tak secara lah tu bahasa orang kapu Qala al-Imam nawawi rahimahullahu taala kita pergi kepada Imam Nawawi lah tak sedut cara ke bahasa bahasi Kata Imam Nawawi rahimahullah yustahabbu an yabda al khatib bil hamdulillah. Wa tsana'i alaihi wa salat ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bagi orang yang datang meminang disunatkan untuk memulakan dengan memanjatkan pujian kepada Allah dan mengucapkan selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian ucaplah khutbah ni yani bila kita kita nak mula tu kita mula dengan bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah kemudian dia kata apa baru dia baca Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh tak terjemah pun tak apa. Yang pentingnya ini dia panggil adab. Kita mula dengan bismillah, kita puji Allah, kita selawat atas nabi, kemudian kita bersyahadah. Aku bersaksi bahawa tiada tuhan yang berhak disembah melainkan Allah semata. Yang tiada sekutu baginya dan aku bersaksi bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah hamba dan rasulnya. Setelah itu Ha, jadi kita kena ada muqaddimah dulu. Setelah itu hendaklah dia mengucapkan. Ha, lepas tu baru dia bercakap tujuan kedatangan dia ke rumah orang ni. Dia kata apa? Jitukum raghiban fi fatatikum fulana au fi karimatikum fulana binti fulan au nahwu zalik. Orang kata tujuan kami datang ini untuk meminang saudari ataupun puteri tuan yang bernama sebutlah nama apa Mek Timu ke Mek Tene ke ikut nah. Ya. kena ke Pakcik ada lima orang anak no, mu tak sebut nama tak tahu mana sana no. tak boleh lagi tu kena cakap no yang sekian nah. Ha. kecuali kita nak suruh ayah dia pilih nak no, pergi mana nah, ha, tak apa Maka saya datang ini meminang salah seorang daripada anak pakcik. Pakcik setuju apa mana saya setuju belaka. Ha, bisa dia ni. Nah, ha. Mana anak dia tu comel belaka. Juh belaka. Tak ada masalah nak pergi ke mana-mana pun. Kau mana nak ada. Ha. Tapi kalau awak hak tanda dah sore. kena sebut nama. Itu adab. Atau seumpamanya dalam sudut bahasa seumpamanya. Ha. Manakah dalil? Ha, tengok dalil ni. Tengok hadis uh, 770 dalam kitab Asar dia hadis 7805 Ruwi nafi sunani Abi Dawud wa Ibn Majah wa ghairihi ma Kami riwayatkan dalam Sunan Abi Daud, Ibn Majah dan selainnya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu diriwayatkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda kita kata kita guna ruwiya ruwiya kullu kalamin ay kullu amrin la yubda'u fihi bilhamdulillah kita boleh baca dua bilhamdi ataupun bilhamdu alal hikayah Fahwa ajzam ay aqta artinya segala perkataan ucapan dalam sebahagian riwayat disebutkan segala perkara yang tidak dimulakan yang tidak dimulakan dengan memanjakan pujian kepada Allah maka akan sedikit berkat ha, nah, dari rakyat yang terputus berkatnya kata Termizi dia kata wahaz hadisun hasan tapi dalam dalam muhakkid dia tulis sanak dia kata sanak hadis ni daif wallahu alam baiklah maknanya kata ajzam ajzam dengan huruf jim dan zal artinya sedikit berkat mana-mana urusan kita dengan ni para pelajar mana-mana urusan yang kita buat tanpa mula dengan bismillah dan puji Allah maka sedikitlah berkat perkara tersebut nah, di, nikah ni perlu sangat kepada keberkatan. Perkahwinan ni perlu sangat kepada keberkatan. Kenapa? Kenapa kita nak berkat? Sebab nak hidup panjang. Nah, kalau beli kereta ada tempoh mungkin 5 6 tahun buruk tukar lain. Tapi orang kahwin ini. tak ada dia niat nak nikah apa, -apa tahu. Eh 5 tahun pada. Enggak. Biasanya Orang kahwin ni dia akan bersahabat di atas dunia ni sampai ke mati. Dan insya Allah kita mengharapkan Allah Ta'ala akan bangkit kita semula di akhirat. Sama-sama masuk syurga. Amin. Ya Rabbal Alamin. Nah, sebab itulah kita nak perjalanan hidup kita ni bermula dengan Bismillah. Kita nak minta keberkatan daripada Allah Azza wa Jalla. Kita minta biar Allah Ta'ala berkat. Beri kepada kita yang terbaik. Di dalam perjalanan proses kehidupan kita bersama dengan keluarga, bersama dengan dengan isteri dan anak-anak yang akan dilahirkan nanti insya-Allah. Ya. Baiklah. Tengok, risalah kahwin. Hadis seterusnya hadis 8 771. وروينا في سنن أبي داود والترمذي عن أبي هريرة رضي الله عنه سَبْدَ النَّبِيِّ صلى الله عليه وسلم كل خطبة كل خطبة ليس فيها كل خطبة ولا كل خطبة بعيد laisa fiha tapi dia terjemah betul kalau kata kullu khitbatin setiap pinangan laisa fiha tashahudun fahiya kal yadil jazma yang dalamnya tidak ada bacaan syahadah maka pinangan sebut seperti tangan yang terkena penyakit kusta dia kata tidak elok lagu tu Satu lagi kalau kita kata kullu khutbah. Mana setiap ucapan yang tak ada tasyahud. Mana bila kita berucap kita bagi tuan-tuan dan puan-puan apakah selalu? Mana eloknya khutbah kita ke? Khutbah itu mana ucapan. Bila kita nak mula ucapan, kita kena mula dengan apa? Dengan bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu wassalam, ala asyhadu alla ilaha illallah. Baulah kita pergi. Nah, tapi dalam kitab ni nampak eh naskah ni dia tak bagi bawah khitbah mana kalau khitbah mana peminangan kalau khutbah khutbah maknanya khatib pelajar-pelajar ni kena belajar juga dalam bab imlak ni eh khatib yang ada atas mimbar tu orang tulis macam mana kha ta ya ba khatib ah ha, baru jadi atas mimbar kalau kata khatib Kha taba Itu orang yang nak pergi peminang Tengok eh yang Ada setengah nimbah ni tulis khatib Khatib lah Khatib Khatib mana orang yang bercakap Baiklah Tulis Hadis ni Hadis ni Suhaib Riwayat sanak dia suhaib Alhamdulillah Seterusnya Bab ardh ar-rajul bintah bintahu wa ghayraha mimman ilayhi tazwijuha ala ahli al-fadli wal khairi liyatazawwajuha liyatazawwajuha Tengok tajuk yang kedua menawarkan putri atau adik-adik perempuannya kepada orang soleh untuk dinikahi. Ha ni penting ni. Dengar ni. Macik-macik, pakcik-pakcik Hak mana ada anak perempuan tu jangan duduk bakhil. Jangan duduk saya ke anak. Saya nak pergi anak. Tetapi kalau nak saya juga macam mana? Kena pilih menantu yang baik-baik. Ha nah, dengar ni cerita. Qala <t��o butica> An-Nawawi rahimahullahu taala tengok hadis 772. Ruwina fi sahihil al-Bukhari anna Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu lamma tuwfiya zawj binti Hafsah. Kami riwayatkan dalam sahih Bukhari bahawa Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu ketika suami anaknya Hafsah meninggal dunia. Siapa dia Hafsah ni? Anak Sayyidina Umar. Suami Hafsah meninggal. Maka dia berkata, Umar kata, Laki tu Uthman, tu Ali Hafsa. Dia jumpa dengan Usman. Dia kata, Usman Hafsah tu, Tak ada orang dah, janda. Munak kata Oh. Ah, kalau munak, Jika engkau mahu, Aku akan nikahkan kau dengan Hafsah, Binti Umar. Qala uh, sa'anzuru fi amri. Ah, kata saya pertimbangkan nanti lah saya fikirlah nak kahwin ke tak nak kahwin. Hai. Aku menunggunya beberapa malam tak jawab-jawab. Timbal apa Usman ni lama teh. Ha? Lama tu timbal. Kemudian dia mendatangi ku dan berkata, kemudian Usman mari jawab. Ingat ni, kita ni bila orang tawarkan anak dia awak nak ke tak nak kena jawab jangan gantung tak ber tak bertali ke tak ber apa dia zaman dulu gantung tak bertali zaman dulu ni gantung tak ada wifi ha, mana tak jawab akan senyap gitu ha, tak boleh kena jawab Kemudian Usman mendatangiku dan berkata, pertimbanganku Arlah saat ini aku tidak mau nikah lagi. Usmia kata maalah. Maalah Umar dia kata la atazawwaju yaumi hadza. Jadi sekarang ni saya tak nak lagi. Kata di Umar, aku pun bertemu dengan Abu Bakar As-Siddiq, aku tanya kepadanya. Abu Bakar, jika engkau mahu aku akan nikahkan kau dengan Hafsah binti Umar. Abu Bakar pun dia yang tak jawab. Fasamat tak jawab hey. nak marah juga Umar ke Abu Bakar nak pun tak sihir tak sihir pun tak tahu ha. Nah. tadi Abu Anah kata kena jawab tapi kenapa Abu Bakar tak jawab ada rahsia tulis rahsia dia Abu Bakar tak jawab sebab dia dengar Nabi SAW sebut Hafsah Nabi dah sebut tentang Hafsah. Nabi kata dia nak ambil Hafsah sebagai isteri dia untuk melengkapkan persahabatan empat sahabat yang besar. Mereka dua mertua, dua menantu. Siapa dia mertua Nabi? Hah? Saya Nabi Bakar dan Umar oh, Ani. Mana Abu Bakar dia dengar Nabi sebut dah dia nak ambil Hafsah, maka Abu Bakar tak nak buka rahsia Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi aku diam dulu. Akhir sekali Umar marah pada Sayyid Abu Bakar tapi Abu Bakar tersabarlah Umar. Ada mari hak lebih baik daripada aku. Ha, nah, maka Nabi kita sebab aku dengar Rasulullah sebut Hafsah jadi aku tak mau buka rahsia Nabi dan aku juga tak mau tolak sebab takut Umar kita tanya orang lain. Ha, nah, yang mana itu dia panggil siasat Abu Bakar. Baik. Hadis ni bukan soal tu, soalnya tulis pelajar, kesimpulan daripada hadis ni iaitu Elo ibu bapa ataupun adik-beradik menawarkan anak dia ataupun adik-beradik perempuan dia kepada orang yang soleh. Ha orang hujuh juru kena tawarkan. Ada lagu ni. Ha jadi macam-macam awak oh, tengoklah ni depan kita ni ustaz-ustaz pelakon ustaz ni. Tak jangan buat ucap ni hok beringu tu. Nabi hok hok macam-macam dah. Dah hok mana jadi imam dah hok jadi jadi tok khatib dah. Tanda lalu buat nak tu, buat cucu pun tak apa. Da, juh, da, apa ha, dah, mu ni juru he. Nah, tok ajih mote mengaji. Bai apa sedak suara. jadi imam apa orang panggil lant apa molek. Ah, ha, hal dengan cucu kita. Ha, boleh kita. Gitu. Anak baru Dua tiga malam lepas Kita solat di sebuah masjid Orang kata ni pengantin baru ni ustaz ni Tu email staz, ni pengantin baru Kata nikah dengan siapa Dia kata tu email nombor satu Calonkan dia nikah dengan Dengan adik, adik bini dia Kata cedik tu email tu Dia tengok budak ni suara sedap Dia pelagol lalu Ni kita tak malu nak tawarkan orang juru Lepas tu mari hak tak tahu lah mana garu pala pula Allah silap eh. jadi tidak salah Adapun falsafah Melayu pergi mencari timba itu tidak betul. Apa pergi cari timbanya? Kita cari orang soleh bukan cari timba. Baik atau tidak? Ah ha, ini setengah orang Melayu kita ni dia main falsafah tinggi. Mana boleh? Ini dia panggil pergi mencari timba. No kita mencari calon suami kepada anak, kepada adik-beradik, kepada ipar, orang yang baik-baik, orang yang soleh, ini dipuji. Nah, jangan hidup main pergi cari timbal begitu. Nah. Ha. Alhamdulillah. Baik, kita terus lagi dengan bab yang seterusnya, nombor tiga. Babu mayakuluhu inda aqdin nikah. Haa. Dia kata bab ucapan khutbah ketika akad nikah. Ha, mari kita belajar. Belajar nak jadi tu, email ke kita ni? Nak jadi email ke dia? Dalam bahasa kitab dia panggil khutbatul hajah. Tulis pelajar. Dia panggil khutbatul hajah. Khutbah ni boleh diguna untuk kahwin. Boleh guna untuk apa-apa saja. Ada setengah ulama. Ustaz kita ni dia baca khutbah ni ketika nak mula kuliah tapi panjang lah sebab tu anak jarang guna ada setengah orang yang dia kritik dia kata abang anak tak guna pun kita guna tepat dia kalau kita nak akad nikah kita nak khutbah nikah mana-mana orang kita baca tapi kalau nak mengajar baca ni kadang-kadang kita tazkidah 10 minit baca khutbah tul hajah ni berapa minit dah habis ha, jadi kita walaupun macam mana pun khutbah tul hajah ni mengandungi ayat Quran kalau dia baca pun okey dah nah Cuma masalahnya tak faham Tidak faham makna Angguk saja Baiklah Yustahabu Disunatkan dalam akad nikah Adanya khutbah Maknanya khutbah ni sunat Bukan macam khutbah Jumaat Kalau tu imam eh, malah pakai akad nikah lalu jadi Cuma sunat Elok Nasihat kepada dua pengantin dan juga keluarganya. Nasihat. Yang terkandung dalamnya apa yang sudah kami jelaskan dalam bab sebelumnya. Khutbah ini lebih panjang daripada khutbah sebelumnya. Baik yang berkhutbah adalah orang yang menikahnya atau selainnya. Ha, nah, jadi boleh. Imam Nawawi kata, Rahimahullah Taala, wasawun khutbah al-aqid aw gairu. Maknanya aqid ni orang yang nak akad nikah tu dia sendiri tu lu khutbah ataupun tu imam tu lu khutbah ataupun ustaz yang ada bersama ustaz dipersilakan khutbah nasihat kepada pengantin semuanya boleh jadi ha, boleh kita khutbah ha, kena khutbah lah wa afdaluha tulis khutbah yang afdal yang terbaik adalah apa yang kami riwayatkan dalam sunan Abi Daud dalam sunan Abi Daud At-Tirmizi, Sunan An-Nasa'i, Ibnu Majah dan selainnya dengan sanad yang sahih, sanad dia sahih tulis daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu dia berkata. Ha, ibn Ibnu Mas'ud kata apa? Allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khutbat al-khutbat al-hajah. Nah, jadi khutbah nikah ni terkenal dengan nama khutbat khutbatul hajah. Sebab apa? Kita berucap kerana ada, Ada hajat. Hajat kita ni nak akad nikah kawan ni. Nak, orang panggil nak, nak satukan dua. Uh, dua mempelai ni kata orang. Rasulullah SAW mengajar kepada kami tentang khutbatul hajah. Kata belakang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nasta'inuhu wa nasta'ghafiruhu. ونعوذ به من شرور انفسنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يُصْلِحْ لَكُمْ أعمالكم, أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا اه jadi jadi ini dipanggil khutbatul hajah kita mula alhamdulillah Kemudian kita baca tiga ayat ni. Nah, kena hafal lah. Pelajar-pelajar kita ni nak jadi nak jadi tok khatib, nak jadi pendakwah, penceramah kena hafal ni, mukaddimah khutbah ni. Ha, nah, tengok keadaan lah kalau orang suruh baca pendek jangan ya, duk baca hot ni. Oh, ustaz tazkirah tujuh minit membaca khutbatul hajah habis separuh jalan dah. Kan? Jadi kita kena tengok kena pandai penggunaan dia. Ha, nah, tengok terjemahan dia. Segala Alhamdulillah Nasta'inhu wa nasta'ufiruhu Segala puji bagi Allah Tempat memohon pertolongan Dan memohon ampun kepadanya Serta kita memohon pelindungan kepada Allah Daripada segala kejahatan diri kita Siapa yang telah diberi hidayah oleh Allah Maka tidak ada seorang pun yang mampu menyesatkannya Dan sesiapa yang disesatkan Tidak ada seorang pun yang mampu memberinya hidayah Aku bersaksi bahawa tiada tidak ada tuhan yang berhak disembah selain Allah dan aku bersaksi bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah hamba dan utusannya. Nah, ini kena baca. Sama ada kita nak terjemah atau tak terjemah tapi bagianannya elok terjemah. Supaya pendengar ini untuk khutbah lah untuk khutbah ceramah ni bolehlah kok. Kemudian kita baca ayat yang pertama dalam surah An-Nisa ayat 1. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidah Wahai sekalian manusia Bertakwalah kepada Tuhanmu Yang telah menciptakan kamu daripada diri yang satu Dan daripadanya Allah menciptakan istrinya Dan daripada keduanya Allah memperkembang biakkan laki-laki dan perempuan yang ramai Dan bertakwalah kepada Allah Yang dengan menggunakan namanya Kamu saling meminta satu sama lain dan peliharalah hubungan silaturrahim sesungguhnya Allah selalu menjaga dan mengawasi kamu. Ha, Ingat dah. Kemudian kita baca surah Ali Imran ayat 102. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa kepadanya dan kamu janganlah sekali-kali mati melainkan dalam keadaan beragama Islam. Ayat yang ketiga surah Al-Ahzab ayat 70 dan 71 ya ayyuhallazina amanu taqullaha qawlan sadida. Wahai orang yang beriman bertakwalah kamu kepada Allah dan katakanlah perkataan yang benar. Yuslih lakum a'malakum Nasaya Allah memperbaiki bagimu amalan-amalamu dan mengampuni dosa-dosamu Dan siapa mentaati Allah dan Rasulnya Maka sungguhnya ia telah mendapat kemenangan yang besar ha, Jadi Kata Nawawi Ini adalah Lafaz salah satu riwayat Abu Daud Dan dalam riwayat lain setelah lafaz Wa Rasuluhu Ada lagi disebut Lafaz ini ha, Dia kata apa أرسل أدل... أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا Jadi ada tambahan lagi lah Selepas daripada abduhu wa rasuluh Sambuh ni pula Dia yakni artinya Allah Ta'ala mengutusnya dengan membawa kebenaran Sebagai pemberi khabar gembira Dan pemberi peringatan tentang hari kiamat Siapa yang taat kepada Allah dan Rasulnya Maka dia telah mendapat petunjuk Dan siapa yang bermaksiat kepada keduanya maka dia tidak memberikan mudarat kecuali pada dirinya sendiri dan dia tidak dia tidak memberikan mudarat pada Allah sedikit pun. Nah, jadi Imam Tirmizi dia kata hadis ini hasan. Hadis ini hasan hasanahu at-Tirmizi. Dan ada lagi lah riwayat-riwayat lain dalam khutbatul hajah ni panjang lagi. Nah, dalam khutbatul hajah ni panjang lagi ada riwayat lain yang menyebut tentang perkara yang tersebut. Nah, macam Uh, uh, apa ni khairul hadi hadi Muhammad sallallahu ha. alaihi wasallam banyak lagi dipanggil khutbatul hajah cuma Imam Nawawi rahimahullahu taala dia bawa riwayat ni saja baik qala ha. ashabuna tengok kata Nawawi berkata tulis apa mai rakan kami bukan rakan kami berkata ulama mazhab syafi'i Ashabuna itu maknanya ulama mazhab syafi'i Tulis itu betul terjemahan dia Nak main raka-raka Para ulama mazhab syafi'i mengatakan Dengan khutbah ini disunahkan pula mengucapkan ha. Lepas pada kita baca muqaddimah khutbah tadi Sunat kita kata benda ni Pasal itulah kita dengar Sebahagian daripada juru nikah Puak-puak imam kita Dia baca tak benda ni شبكتها: أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان أزوجك على ما أمر الله به min imsakin bi ma'ruf imsa ma aw tasrihim, aw tasrihim nah, jadi juru nikah tu kata saya nikahkan kamu berdasarkan perintah Allah tentang bersatu dengan baik ataupun bercerai lepaskan isteri dengan baik pula manakala kamu kalau kamu sekupu ni duduk baik-baik kalau tak sekupu, tak orang panggil tak sesuai, lepas dengan baik. Ha, jangan duduk gantung tak bertali kata orang. Kerana itu satu penyeksaan dan itu satu jenayah yang dibuat terhadap mereka. Baik. Uh, Wa aqallu hazil khutbah. Ha, dengar ni. Tu ime kelangkabut. Okay, orang Kelantik kata tu ime logak. Keluarga nak lain Apa yang orang nak nikah Maka Elok juga dia baca khutbah yang pendek ni Dia kata Iman Ibn dia kata Wa aqallu Hadihil khutbah uca, ucapan minima dalam khutbah sebut ialah kata Alhamdulillah wassalatu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam Usi bitaqwa Allah bi nah, Segala puji bagi Allah Semoga selawat dan salam tercurah kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Aku berwasiat dengan bertakwa kepada Allah Azza Wajalla. Abi, kata akak nikah. Nah, itu itu pun sudah madai. Yang pentingnya biar adalah sepatah kata nasihat daripada juru nikah kepada orang yang nak nikah. Molek, nah, jangan panjang sangat. Jangan panjang sangat Ada setengah pak imam Dengar ni pelajar Dia tanya interview macam-macam Ada lah sunnah ke tidur? Tak ada Kalau tu imam tanya mu Saya nak akad nikah ni aku nak tanya tiga soalan Kata tu imam tak ada lah sunnah lah gitu Kerja tu imam akad uh, khutbah Lepas tu akad nikah Eh tanya interview banyak-banyak Nah, orang okay, duk kenali dah. Eh pucak juga Awal nak akad nak jawab nikah ni. Suka-suka tapi takut. Mengaji tengok abai-abai ke pak saudara akad nikah. Tengok. Nampak dia pucat ke tidak? Oh, kena ketar juga. Hmm, kadang-kadang ayah dia lebih ketar pada menantu pada juga. Ha, ni masalah ni. Tak. <laughs> ayah bakat bak mertua tu takut. Ana kalau kalau kita hadirlah dalam majlis majlis akad nikah, ana lebih suka wali tu sendiri akad nikah anak dia orang wakil-wakil okay, okay, kau ni ok you orang tak kerti bercakap ni ayah dia bercakap buah kuat tanya akad nikah tak kerti ramai kau lagu ni eh kena ayah dia diri baru tahu dengar ni para wali eh dengar para wali akad nikah anak kita satu tanggungjawab. Nah, baru anak puas hati, ayah dia sendiri akan nikah dia dengan dengan suami dia tu. Ni takut nak akan nikah. Dia duduk cokoh sini. Tu email sini. Saya nikah kamu dengan wakil wali. Wakil wali ni kalau wakil tak reti kecek. Tak reti bercakap, duk gagak-gagak tu dak. Ni ayah dia pun aku buat. Ha, nak akan nikah tak reti. Jadi anak suka cara budaya akad nikah di masjid haram sama ada masjid haram Mekah ke masjid Madinah ke ataupun dalam masyarakat orang Arab lah lebih baik macam mana cara dia makzun tahu dia makzun makzun ni juru nikah tukar daftar nikah ni dia baca khutbah tapi kalau ada ustaz dalam tu ada syekh kita wujud khutbah lepas tu dia ambil tangan apa ni wali dengan menantu dia tu suruh salah dia ajar dia kata kul kata bahawa saya ha, yeah. dia. tu oli dia kata bukan aku kata tu oli dia kata bahawa saya nikahkan akan dikau dengan anak perempuan saya disebutlah nama Mek Timu dengan mas kahwin sekian-sekian tak payah dia main walkie-walkie walinya kepada saya berapa kerja nah, kemudian menantu pun jawab saya terimalah nikahnya dengan mas kawin tersebut alhamdulillah sah-sah barakallahu lakuma wa baraka wa jama'a fi khair Pajak ke sini awak oh, Allah kita mona takut nak akan nikah anak ni payah budak-budak ni pajak nak ngepek ni nah Hah. kalau tak ada budak kita ngepek buat anak reti Akak nikah tak reti berat ke tak berat eh dia gerah tak nah hey, <laughs> Baiklah. Ah ha, tengok ni. Tulis tepi kita hukum khutbah. Apa ke hukum khutbah nikah? Hmm. Perlu diketahui bahawa khutbah ini hukumnya sunnah ataupun sunat. Apa makna sunnah? Kita buat dapat pahala. Ikut gaya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu penting. Kalau tak buat? Apabila tidak melakukannya sama sekali, untuk imam malah Malah aku aku lorak nak gini. Nak nikah ke? Ha, akan nikah. Tu wali kata aku nikah lah dengan dengan anak dia nama sekian-sekian. Dia kau tu jawab, beres. Pakai tanda tangan gelik selalu. Jadi dah. Dia tak tak baca khutbah walaupun sedikit, maka nikahnya tetap sah menurut kesepakatan seluruh ulama. Ha, jadi maknanya khutbah nikah itu pelengkap kepada majlis akad nikah bukan syarat mana kalau tak ada sah nikah ha. diriwayatkan daripada Zaud Daud bin Ali Al-Zahiri tulis dengan Zah Al-Zahiri mana ulama ahli Zahir nama dia Rahimahullah bahawa dia mengatakan nikahnya tak sah kalau tidak ada khutbah Aha. eh hey, baik kan Syah Daud ni Daud Al-Zahiri kata tak sah kalau tak kalau kalau tak ada khutbah akan tetapi para ulama tidak menganggap perbezaan khilaf daripada Daud sebagai perbezaan pendapat yang memiliki kedudukan yang kuat dan kesepakatan sebut juga tidak akan terganggu oleh perbezaan pendapatnya wallahu alam jadi sebahagian ulama kata khilaf Daud tidak dikira ha, tapi sebahagian kata kenapa tak kira Daud dia berpegang dengan ajaran Nabi SAW Nabi kita ajar ha, jadi adalah hujah dia cuma tidak kuat ha, kalau kita nak kata nak condemn terus daud ni tak ada harga langsung sukar juga ha. siapa dia ke pengikut daud al-zahiri eh siapa dia daud al-zahiri pengikut dia siapa tulis Muhammad Abu Muhammad Ibn Hazmin terkena Ibnu Hazmi ni terkena dengan fiqh zahiri ada kitab dia besar kitab dia banyak jilid tengok dalam maktabah nama dia Al Muhalla bil Athar jadi jangan, jangan kita kata oh tak ada harga langsung sukar juga sebab dia apa berhujah macam kadang-kadang hujah dia tu tidak kuat nak bandingkan hujah yang dipegang oleh majoriti ulama hujah dia tidak kuat baiklah uh, calon lelaki laki, -laki. ada ke calon elok ke calon contohnya dia ni ustaz pendakwah pu pu kau gapo dia orang panggil pu awak eh mu kena mu kena pu gapo pu masa dulu ke ada la TV tu pu I am gapo lagi dai <tid> no nah, kebetulan hono menikah ni pu contohlah adakah elok dia dia sendiri khutbah tengok imam nabi kata wa amma zawj adapun calon pengantin laki-laki walaupun dia cerdik walaupun dia bijak menurut pendapat yang paling benar tidak berkhutbah ha tak saya tunjuk pandai situlah amalan ni kita kena tawadhu warak-warak yang ha, jangan tunjuk ha, saya pendakwah hebat saya sendiri khutbah nah, lah orang lainlah nasihatkan dia kan atau memberi sambutan sama sekali Ha, jangan dok kata apa. La yahtu bi syai. cakap. Ha. Apabila wali nikah sudah mengucapkan zawwajtuka fulan. aku nikahkan kamu dengan si fulan, fulanah. Maka dia kena jawab lalu qabiltu tazwijaha. Ah ha, saya terima nikahnya. Ha, itu mudah gunalah perkataan tazwi ataupun nikah ha, -ha tu boleh berlaku ada dua saya terima nikah jangan kata saya terima saja timbul masalah kontroversi berasa seminggu dalam masyarakat sebab tak ada perkataan saya perkataan nikah tak ada saya terima saja sebenarnya terima saja betul jom kalau dia terima gapo muka akad nikah gitu terima nikah tak kata terima beli kereta mana? tak ha, tapi masyarakat ni netizen ni tak boleh ha, kalau orang dia tak berlagu angin dia komen selalu Allahu Akbar. Di antara hak penipalanya kalau kita tulis apa-apa di Facebook jangan baca di bawah. Dia ngomel pula. Hey, eh, kena buat buta di bawah jangan tengok. Baiklah. Apabila dia menjawab dengan mengucapkan, contohnya orang ni nak jawab, dia selawat dulu. Alhamdulillah wassalatu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qabiltu. Ha, sudah. Sah ke tak sah? Dia tak kata qabil ikha. Aku terima lah. Tapi dia kata alhamdulillah wassalatu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam qabil tu. Sah ke tidak? Ha. Segala puji bagi Allah. Semoga selawat dan salam tercurah kepada Rasulullah sallallahu alaihi Saya terima. Dia tak kata bernikahnya. Qabil tu. Ha. apa jadi? Qalan nawawi nawawi sahhan nikah. Maka sahlah nikahnya dan perkataan ini tidak berterpengaruh pada akad ijab kabul kerana hanya merupakan selingan yang berkaitan dengan akad nikah walaupun dia selawat dulu tidak menjejaskan uh, Sirah al ijab wal wal kabul hmm. alhamdulillah sebahagian ulama tulis pelajar kalau kata rakan kami tu maknanya sebahagian ulama mazhab syafi'i ha mengatakan nikahnya batal. Eh, hey. dia kata batal. Kenapa? Sebab ada ada ayat lain tengok. Tok Derek kata aku terima nikah. Itu pendapat yang kedua. Tulis. Pendapat yang ketiga, sebahagian ulama lain mengatakan tidak batal, bahkan itulah yang sunat. Oh, selawat dulu bagus Namun wassawab, tulis pelajar pendapat yang benar pendapat yang betul yang baiknya apa dia qala nawawi ma qaddamnahu annahu la yati bihi yang benar adalah apa yang telah kami jelaskan bahawa sebaiknya tidak melakukannya tak usah cakap tak usah bismillah tak usah apa bila tok tua awak kata zawajtu <tosoduk> ka fulana mu qabil tu intaha nak selawat ke nak gabol lepas pada tu nah Ha tu satu nyuk pandalah, mudah Hmm. Walaupun tetap melakukannya, nikahnya tidak batal wallahu aalam. tapi kalau dia buat juga, Imanawi Nawawi kata, ia ya benar tak batal. Bolehlah, cuma kalau kita nak kata sunat nak kena buat, sunat nak kena selawat, maka itu tidak sawab. Kata siapa? Kata Imam An Nawawi rahimahullahu taala. Abislah kita. Adab meminang, perkataan nak pinang orang dan khutbah nikah, insya-Allah kita akan sambung nanti dalam siri akan datang babu mayaku babu ma ya ma yuqalu li zawji ba'da aqdin nikah. Doa untuk pengantin laki-laki setelah akad nikah, insya-Allah. Nanti awak nikah kita baca doa lah kan okay. subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh